okey. Dekat air 150, tak kisah kalau nak masam, nak manis, kalau nak tawar bagi kena pergi air. Dan Mimi dah tunggu 5 minit, so nampak tak oat tu dah mengembang. So oat ni lah yang akan buat kita rasa kenyang. Even tak makan pun kita tak lapar tapi bertenaga. So Mimi akan minum sekarang. Oh ya, untuk ibu yang menyusu pun boleh minum, tak ada masalah. Tak dropkan susu kita pun.